sembahyang tadi kak. Ada sembahyang tadi. Ah, ada sembahyang. Itu pukul 8. Sam orang panggil, bang mari saya mau jalan. Graf, iya betul. Ah Graf, tunggu orang panggil, abang saya mau pergi. Sistem, F sebagai. Betul kan? Salah kah? Kenapa? Salah mari kah? Iyalah. Apa lah? Situ bawah lah kan? Yuk mana tinggal? Ini. Saya buat video man. Nah, you mana tinggal industri mana? Jalan TP6. Itulah saya salah lah. Iya. Salah mari ya. Salah. Saya habis kita cerita tadi kan. Dapat. Dia boleh tunjuk lah. Nanti line road. Oke, boleh. Saya baru 2 hari bawa, Pak. Oh, sini. Betul ah. Ada renovat, ada mesin pada. Ini salah lah, tadi sana jalan. Mau hutan kah boleh jalan? Hah? Mau hutan kah boleh jalan? Hutan ini ada mesin ni, mesin. Nanti kita pergi airport tu. Airport. Mati lah. Tadi silap lah, tempat atas. Tadi baik.
sangat pusing banget. Boleh juga lah. Iya kah? Betul kah, Bay? Itu road apa sih, Kak? Ya, dia cakap boleh gini. Oh, boleh, boleh. Ini gaya zai kong khaita se. Ata shuma mai er gari to zai khallo ke? Ko tujuh saya ja, Bay. Mana satu jalan, Bay? Itu salah ni. Tah pandai. Ini masuk tol ni. 100 meter, gagal di sebelah kanan di simpang. Sebelah kanan. Oh iya iya. Ini mau pergi airport juga nih. Gagal di sebelah kanan di simpang. Tol tol sih, tak betul. Eh, sini tol lah. Ya. Oh, silap, tadi silap. Ah iya. 100 meter.